Jangan ya, cakap apa-apa dah. Boleh cakap lah. Okay, nak main ni. Okay, sama. Farah lagi. Okay. Habis segan ni. Boleh pun 8. Duit pun banyak. Simpan. Nak beli ada lah. Stupid. Apa ni? Kenapa ni? Dia apa? What the fuck? Lamanya. Cakap sikit. Sikit. Farish main lah. Ambo. Eh. Tak masuk ke? Oh, masuk. Ambo. Mana ni? Okay. Okay. Kita ke belakang. Kita ada bunuh itu dulu. Kita join. Farsh ni sudah ada dia. Okay. Game. Kau okay. Eh, nak pergi lah tu. Tak. Ayah pakai tu. Kita siapa? Ayah belum bagi pakai tu. Farsh main? Ambo. Main tempat lain. Tu saja dalam ni episode 1. Assalamualaikum, bye.